Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Kita mulakan dengan berita negeri. Semua kontraktor yang akan memulakan semula operasi dalam tempoh penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB diwajibkan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah dikeluarkan oleh Majlis Keselamatan Negara. Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadila Yusof berkata pematuhan SOP berkenaan penting bagi menjamin keselamatan pekerja dan mengelak penularan jangkitan COVID-19 di tapak pembinaan serta kawasan persekitarannya. Tegasnya, jika kontraktor didapati gagal mematuhi SOP yang telah ditetapkan, mereka akan berdepan dengan tindakan tegas dan kebenaran untuk beroperasi akan ditarik semula. Sarawak akan mengikuti keputusan Kerajaan Persekutuan yang membenarkan 4 orang dari keluarga sama melakukan perjalanan dengan sebuah kenderaan. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas, keputusan tersebut telah diwartakan sebagai undang-undang, maka Sarawak akan mematuhi dengan sewajarnya. Sementara itu, Sarawak masih belum membenarkan rakyat di negeri ini melakukan sebarang aktiviti riadah di luar rumah sepanjang tempoh penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Fasa Keempat. Pesuruhjaya Polis Sarawak, Dato' Aidi Ismail berkata, ia ekoran keputusan Kerajaan Sarawak yang belum lagi menguatkuasakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin Jumaat lalu. Susulan itu, beliau menegaskan pihak polis tidak akan membenarkan orang ramai keluar rumah untuk melakukan aktiviti riadah dan hanya dibenarkan beriadah di pekarangan rumah masing-masing. Itu sahaja paparan tajam ini. Jangan lupa teruskan bersama TV Sarawak. Saya Nurul Ismail. Salam hormat dan jumpa lagi.